Caralho, no fórum. Koran ting ting ting. 1, 2, 3. Selamat malam guys. Hari ini Adina pergi sekolah. Bang. Pergi tempat Danasa. Okey, jumpa lagi dalam Nazir Jana Channel. Dadah. Okey guys, assalamualaikum. Jumpa lagi. Hari ini kita nak buat konten di Don Hu Jurassic Park di Muar. Jom ikut kami, kita tengok apa aktiviti yang ada kat sana, apa dinosaur-dinosaur yang ada kat sana. Let's go guys. Let's go guys. Jom. Let's go ya. Let's go jap. Let's go. Okay guys, kita tunggu sampai tempat dinosaur. T-Rex. Hai T-Rex. Hai T-Rex. Okay. Hai T-Rex. Don Hu Jurassic Garden. Okay, hai T-Rex. Jom. Wah, tu lah kita masuk-masuk je. Kita dah disambut dengan dinosaur guys. Hai T-Rex. Hai T-Rex. Hai T-Rex. Hai T-Rex. Bergerak guys. Bergerak Mama power. Okay guys, kita dah masuk dekat Don Hu Jurassic Park Muar ni. Masuk percuma je kat sini eh. Tu dia. T-Rex guys. Besar eh. Kenapa ni? Nanti apa ni? Dia gigit abang. Dia boleh gigit orang eh. Okay, tu. Itu ada mentadak-mentadak besar tu, nampak tak? Nampak tak mentadak-mentadak besar tu? Dia ada mentadak-mentadak besar tu. Nampak tak? Laba-laba caran tu lah. Besar eh. Tu dia. Ada ekor dia tu. Yang sana pun bergerak lah. Jom kita pergi. Okay guys, kita dah nak masuk dah. Don Hu Jurassic Garden. Dah tu satu. Okay, dia ada ular. Mana ular? Adi. Jom. Jom masuk sini dulu, tengok sini ada apa ni. Bumper car. Dinosaur ni bergerak tau. Wah adik, dia gigit tak adik? Wah banyaknya. Banyak dinosaur ni. Ini kalau Ali suka ni. Adik. Dinosaur kan besar dek. Baik dek. Cawan dinosaur pun ada. Dinosaur Max 1 pieces RM9. Baju dinosaur mana dia jual eh. Untuk baby Aisyah. Ada jirafah eh? Ada jirafah? Tinggit eh? Bye adik. Bye ibu. Nak main yang ni ke nak main train? Train. Ha? Train. Tengok dulu, tengok dulu. Nak main yang ni ke nak main train? Train. Kita tengok train dulu jom. Laju. Tu pening kita tu kalau naik tu je. Pening ke?
lagi kita laju ni. Kita gelong-gelong laju ni. Okey, kita dah nak turun. Hati-hati jaga peluk kuat-kuat. Jaga. Tolong. Bye-bye. Okey. Apa ni? Tak lah, jalan je, jalan je. Oh, tu dia banyak guys, dinosaur guys. Hidup lah dinosaur ni. Tu dia guys, dinosaur hidup guys. Ini ada anak dia. Wow. Mana mana mana? Bapak itu ada pokok patah tu. Wow, dia bergerak. Jom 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 jom. Mana telur dia? Kepala dia. Dinosaur ada telur kat kepala dia guys. Ni dinosaurus. Tu apa ni? Tu ada anak dia kecil tu. Mana? Tu yang bawah nampak tu kat asap tu. Haa. Dua ekor. Wah. Wah. Ni ternyuruk ni nampak ni. Dia ternyuruk ni. Wah ni ekor dah panjang ni. Ni ekor dia panjang yang ni. Oh tu dia ada soal besar, belum belum soal. Wah ni tirek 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 paling besar Jim. Oh dia bergerak Jim. Banyak yang mau bergerak juga. Oh. Jim tengok Jim ni tirek Jim. Oh dek. Wah tu ada dinosaur ikan tu. Tu tengah lama agak pokok dekat pokok tu. Wah, ekor dia gerak, Jim. Ni, ni, ekor dia gerak ni. Nampak ni, datang ni. Oh, tu nampak tu, kumbang, kumbang besar, Jim. Oh, skorpion mana ada tu. Besar tu. Okay, guys, kita dah siap. Dah ngantuk. Okay, guys, kita dah habis pusing ronda-ronda dekat Donghu Jurassic Garden. Wah, macam mana? Seronok tak? Seronok. Ah, macam-macam ada. Tapi makan modal, guys. Satu game RM10. Okay. Apa dia? Apa? Tapi ada cakap apa? Seronok. Oh, seronok tapi dah penat dah tidur guys. Jana kata. Okay guys, jom. Kita pada nak balik. Kita jumpa dalam video seterusnya. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye. Bye. Jangan lupa subscribe. Okay guys, subscribe. Okay guys, terima kasih yang dah subscribe. Yang baru masuk, jangan lupa subscribe. Okay, go. Bye. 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 Penat guys. Ngantuk. Bye. Okay. Bye. Okay, penat tak? Penat guys. Penat. Sampai nanti tak minum air. Okay, jom kita cek air. Okey, jom kita minum air. Bye bye dinosaur. Bye bye dinosaur. Jumpa lagi. Ni dinosaur Pepe tu dia. Donghu Jurassic Garden Muar. Bye bye. Okay, bye.